Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa sayyidil aqwan al-hadir ma'a man shalla alaihi bi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in bi ihsan. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Nabiyullah, assalamu alayka ya Habibullah, assalamu alayka ya Khalilullah, assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Ta'ala. Bertemu sekali lagi kita di dalam rumah Allah. Jangan lupa kita beriktikaf. Nawaitu sunnatul i'tikaf fi hadzal masjid billahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf dalam masjid ini karena Allah Ta'ala. Ya tuan-tuan dan puan rahimakumullah, alhamdulillah dalam pembelajaran kita i'tikaf yang mana pada minggu sudah telah disampaikan oleh Ustaz Muhammad Uzhan, dan pada malam ini kita menyambung lagi dalam pelajaran kita insya-Allah. Ya tuan-tuan dan puan rahimakumullah, dalam malam ini kita akan membicarakan daripada muka surat atau Kalam Hikmah angka 147. Ya, para jemaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah dalam pelajaran yang lepas dalam pembicaraan kita telah dibentangkan dengan kata-kata Kalam Hikmah yang begitu mendalam yang telah ditunjukkan oleh Yang Mulia Syekh Sidi Ahmad bin Athaillah rahimahullah ta'ala. Dalam pelajaran yang terlepas telah membicarakan bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala apabila meletakkan penutupan atas kita dengan keindahan dan orang pun memuji kepada kita. Sebenarnya orang memuji kepada keindahan apa yang Allah paparkan kepada diri kita. Padahal kejahatan kita itu banyak, tetapi Allah menutupkannya. Jadi kalau sebagai seorang hamba yang mengenal akan demikian, tak adalah dirasakan satu kemegahan pada dirinya, kerana apa yang ada pada diri dia adalah hanya milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Manakala kejahatan dan keburukan itulah milik diri dia sendiri. Begitulah dia muslimin rahimakumullah. Apabila kita dalam hidup dunia ini, jangan kita rasa dan kita sangka bahawa kita sudah baik dengan sembahyang kita, dengan ibadat kita, dengan amalan-amalan kita, kerana itu hanya zahir saja yang dipaparkan Allah. Allah tutupkan kejahatan kita sehingga orang tidak melihatnya. Maka sebaliknya kita hendaklah banyak bersyukur kepada Allah, berterima kasih kepada Allah, kerana Allah menutupkan akan kelemahan dan kekurangan kita. Sebaliknya Allah melimpahkan keindahannya kepada diri kita, sehinggalah manusia melihat kita indah atau yang baik. Tapi semua kebaikan itu sebenarnya adalah daripada milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami mohon padamu ya Allah agar kami sentiasa bersyukur dan berterima kasih padamu ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami sentiasa melihat akan kelemahan dan keaiban diri sendiri, dan sentiasa melihat kemuliaan yang ada pada diri ini adalah hanya milik-Mu sahaja ya Allah. Dan jadikanlah kami orang yang mengenal akan diri kami yang lemah ini, dan janganlah Kau jadikan kami orang yang tertipu dengan keadaan zahir kami yang tidak ada nilai dan harga di sisi-Mu ya Allah. Dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya, dengan itu tuan-tuan dan puan-puan, malam ini kita menyambung lagi di dalam kitab hikam kita, kalam atau perkataan Kalam Hikmah yang ke-147. Kalau dalam kitab Malaysia diletakkan di muka surat 171 dengan diletakkan tajuknya, andaikan nur imanmu telah terang, pasti dapat melihat akhirat. Itulah tajuknya. Tajuk itu diambil daripada Kalam Hikmah yang dibentangkan oleh Al-Imam Mu'athaillah rahimahullah ta'ala, wa nafa'ana Allah binabikum fid darain amin. Semoga Allah merahmati rohnya Al-Imam Mu'athaillah rahimahullah ta'ala, dan semoga Allah memanfaatkan ilmunya kepada kita dunia dan akhirat amin. Apa katanya? Lau asyraka laka nurul yaqin la ra'aital akhirata aqraba ilaika min an tarhala ilaiha
wala ra'aita mahasinad dunya qad zaharat kisfatul fana'i 'alaiha. Artinya, andaikan nur keyakinan itu telah menerangi hatimu, nescaya engkau dapat melihat akhirat itu lebih dekat kepadamu sebelum engkau melangkah kaki kepadanya. Diulangi sekali lagi. Andaikan nur keyakinan itu telah menerangi hatimu, nescaya engkau dapat melihat akhirat itu lebih dekat kepadamu sebelum engkau melangkah kaki kepadanya. Jadi kalau sekiranya Allah bukakan hati kita ini, melihat kita dengan nur mata hati, pancaran nur ilahi, kita akan nampak hari akhirat itu. Dan kita sudah nampak akhirat itu bukan sekadar nampak, bahkan nampak dengan penuh dekatnya akhirat, lebih dekat daripada kita nak melangkah ke akhirat. Macam mana pula lebih dekat pada kita nak melangkah? Kita nak melangkah perlu masa, tuan-tuan. Kita nak melangkah perlu dia punya tempat dia punya distance dia. Walaupun tak banyak tapi kita perlu. Tetapi akhirat itu datang pada kita, tak sempat nak langkah dan kita pun meninggal. Kembali kita ke akhirat. Itulah hakikat. Sebenarnya semua kita ni, tuan-tuan dan puan-puan, kita lebih dekat kepada akhirat daripada langkah kita nak menuju ke akhirat. Jadi janganlah kita duk sangka lama lagi nak mati, lambat lagi ya dunia ni nak kiamat. Ini dunia nak kiamat tu dunia punya pasal. Kita ni nak balik ke akhirat ini. Ini bagi siapa? Bagi orang yang Allah Ta'ala bukakan mata hatinya, sudah bercahaya dengan nur ma'rifat pada Allah, yang tidak ada lagi kelabu-kelabu atau tertutup dengan kotoran. Ibarat kata kalau orang pakai cermin mata, apabila cermin mata itu kotor, dia tak nampak benda yang dekat pun tak nampak. Mana Ali? Mana Ali? Ada depan kau lah kau tak nampak. Allah, cermin mata aku ni berapu tapi cuba apabila cermin mata ni sudah kilat dan bersih, tu dia Ali, tu dia dekat rupanya. Begitulah ni tuan-tuan, apabila mata hati kita ni kotor, maka dia tertutup. Lambat lagi akhirat, lambat lagi mati, lambat lagi dunia dan kiamat. Dia tak nampak pasal benda ni dia tertutup. Tapi apabila dah terbuka mata hatinya, Allah, dekatnya akhirat, Allah, dekatnya mati aku ni, ya Allah, ya Allah, amalan aku tak ada apa pun lagi. Jadi itulah perasaan yang akan timbul daripada orang yang mata hatinya telah terbuka dengan nur ilahi. Juga nescaya engkau akan dapat melihat segala kecantikan dunia ini telah diliputi kemuraman, kerosakan yang bakal menghinggapinya. Sekali lagi, jadi kalau nur keyakinan telah menerangi hatimu, nescaya engkau akan dapat melihat segala kecantikan dunia ini telah diliputi kemuraman, kerosakan yang bakal menghinggapinya. Itulah hakikatnya dunia ni. Dunia ini sebenarnya sudah nak menuju kepada kehancuran, kebinasaan. Kenapa? Sebab umur dunia pun dah lama, tuan-tuan. Setiap sesuatu pasti akan ada penghujungnya. Tak ada satu pun yang kekal. Yang kekal hanya Allah Ta'ala. Dunia yang kita pijak ni pun akan binasa. Dan kebinasan dunia ini sebenarnya sudah hampir. Tapi kenapa kita tak nampak kehampiran kebinasan dunia? Karena kita ditutupi mata hati kita dengan keindahan dunia, dengan keasyikannya, dengan kelazatannya, dengan kemanisannya, dengan berkilau-kilauannya. Jadi kita tak nampak dunia ini sudah tua sebenarnya. Inilah seperti apa yang berlaku pada diri Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanannya dipanggil oleh orang tua yang sudah pokok 3, tetapi Islam putih penuh dengan perhiasan-perhiasannya. Maka apabila dia panggil ya Muhammad, Nabi sallallahu alaihi wasallam tak toleh kepadanya. 3 kali dia panggil, Nabi tak toleh padanya. Maka Nabi bertanya kepada Jibril, ya Jibril, siapa itu? Jibril menjawab, itulah Allah Ta'ala merupakan dunia yang sudah tua, tetapi manusia tertipu dengan keindahan perhiasan-perhiasannya.
Itulah hakikatnya dunia kita hari ini, tuan-tuan. Sebenarnya dunia kita ini menuju kepada kehancuran, kebinasaan. Kita lihat dengan putih beliau baru ni berlaku di Amerika. Kita lihat dengan tsunami, dengan gempa bumi. Sekarang virus pula, penyakit yang berbahaya. Masya Allah, satu demi satu, palak. Bukan apa. Orang tua ni memang penyakit banyak. Masa muda segar, bugar, kuat, boleh berlari, boleh melompat. Bila dah tua ni, tuan-tuan, baru keluar penyakit diabetes, baru keluar kolesterol, baru keluar high blood pressure, macam-macam penyakit. Kalau masuk hospital, keluar ICU, masuk ICU, keluar ICU, masuk ICU. Pasal dah kes teruk, itulah ibaratnya tubuh nazak yang meninggal. Tapi masih lagi orang terkejar-kejar pada dunia. Kenapa? Sebab mata hatinya tertutup. Dia hanya nampak keindahan dunia, kilau-kilauan dunia, cantik dunia. Tetapi kalau orang yang telah Allah bukakan nur hatinya dengan keyakinan, dia akan nampak sebenarnya apa itu dunia. Ibarat kata cermin mata yang kotor tadi, apabila sudah dibersihkan dia, oh ini dia sebenarnya, dia cuma pakai baju cantik, tapi tengok muka dah berkedut, orang tua dah umur 100 tahun dah. Buat apa aku kejar orang tua ni? Apa yang cantik, pakai baju cantik, tapi baju yang cantik orang dah tua dah ganyok dah. Itulah ibaratnya, tuan-tuan. Apabila mata hati itu sudah cerah. Tapi kalau tidak, maka dia sangkakan orang tua itulah orang muda dengan kerana pakaiannya yang cantik itu. Sebab itulah selalu kita minta kepada Allah Ta'ala, Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, bukakanlah mata hati kami ini ya Allah. Jadi kalau mata hati kami melihat sesuatu dengan hakikat sebenarnya ya Rahman, bukakanlah mata hati kami dapat melihat sebenarnya akhirat itu hampir. Dan bukakanlah mata hati kami supaya tidak kami tertipu dengan dunia yang akan hancur dan binasa. Ya Allah, bantulah kami ya Allah. Kami tak mampu melepaskan diri kami daripada perangkap dunia yang menipu kami, melainkan hanya dengan barakah dan pertolongan daripada-Mu, dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Tapi ini bukan bermakna kita tinggalkan kerja dan usaha. Kerja usaha tak ada kena mengena dengan masalah kita tertipu dengan dunia. Tapi kerja usaha itu jangan menjadikan kita sebab sehingga kita meninggalkan amal taat. Kalau itu menjadi sebab, maka kitalah manusia yang tertipu dengan dunia yang sedang kita kerjakan itu. Itulah dia, tuan-tuan. Jadi dunia bukan matlamat kita, tapi dunia sebagai alat kita. Kita gunakan dia untuk dapatkan diri kita kebaikan, untuk kita bawa diri kita kepada Allah. Itulah tujuan kita daripada mencari keduniaan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, sesuai nur cahaya jika masuk dalam hati, terbuka lapanglah dada untuknya. Jadi bila nur iman, nur keyakinan masuk dalam hati seorang beriman, maka akan rasa lapang hatinya, tenang fikirannya. Tapi sudah tentu ada bukti-buktinya. Inilah ditayangkan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, ya Rasulullah, apakah yang demikian itu ada tandanya? Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, yaitu merenggangkan diri dari dunia tipuan dan condong pada akhirat yang kekal, dan bersiap-siap untuk menghadapi mati sebelum tibanya. Subhanallah, tuan-tuan. Kalau nur yakin keimanan sudah masuk dalam hati kita, maka kita akan mudah dengan amal-amal taat. Kita gembira untuk kita bersiap-siap menghadap pada mati kita. Sudah siap-siap untuk balik akhirat kita. Tapi untuk dunia ni, sudahlah, lebih kurang apa yang dia lah, sudahlah, cukuplah, apa yang dia disyukurlah, regang kita dengan dunia. Kenapa? Sememangnya kita dah nak pergi dah meninggalkan dunia. Apa kita nak kejarkan benda yang kita nak tinggalkan? Sekarang kita ada dua rumah. Satu rumah kita tumpang sekejap, satu rumah kita punya yang kita nak pergi ke sana. Sekarang rumah kita tumpang. Apakah kita nak buat seindah-indahnya, sehebat-hebatnya, yang di mana kita rasa, wah inilah istana idamanku. Maaf tuan-tuan dan puan-puan, berapa lama kita nak ke situ? 100 tahun? Tak ada. Bisa 10 tahun? Kalaulah sampai.
Kalau tidak sampai, jangan kata 10 tahun lebih pun boleh. Tapi kalau tak sampai, senapas pun tak sampai. Sekejap kita cakap, dah kita pun dipanggil Allah. Itulah ibaratnya. Jadi kalau orang yang berakal, rumah dunia ini rumah tumpangan. Sudahlah, lebih kurang apa yang ada syukur. Apa yang ada di kita pun dah lebih dah kalau bandingkan orang-orang di Afghanistan, orang-orang kat Syria, hampir hancur rumah dia. Jadi kita ni Allah bagi lebih dah. Ini kita nak siap-siap balik ke akhirat. Inilah sebenarnya rezeki Allah Ta'ala bagi lebih. Alhamdulillah, kita boleh buat khairat, boleh buat sedekah, boleh buat bantuan pada anak yatim, fakir miskin. Banyak orang Islam kita dalam susah, boleh kita beri bantuan pada mereka. Inilah hakikat kita, tuan. Apabila nur cahaya keyakinan masuk dalam hati seorang insan itu, kita mintalah pada Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, masukkanlah nur keyakinan dalam hati kami, ya Allah, supaya kami tak tertipu dengan dunia ini, ya Allah, supaya kami sentiasa bersiap sedia untuk kembali padamu, ya Rahman. Jadikanlah kami bersungguh-sungguh dalam beramal taat padamu, ya Allah. Berikanlah kami kekuatan iman dan takwa dalam menjalani hidup ini, ya Allah. Bantulah kami. Kalau Engkau tak bantu kami, siapa lagi yang akan bantu kami? Dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Anas radhiyallahu berkata, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang berjalan berjumpa dengan seorang pemuda dari sahabat Ansar, Rasulullah SAW terus bertanya, bagaimanakah keadaanmu hai Harisah pada pagi ini? Harisah salah seorang sahabat dan daripada golongan Ansar. Ansar itu mana? Golongan orang ahli Madinah. Memang asal orang Madinah pun dia. Maka apabila Nabi SAW bertanya, bagaimana kau pada pagi-pagi ini? Maka jawabnya, saya kini menjadi seorang mukmin yang sungguh-sungguh. Oh, Masya Allah. Asbahtul mu'minina haqqa dalam bahasa Arabnya. Aku benar-benar menjadi mukmin yang sebenarnya. Jadi, apabila dia berkata demikian, Rasulullah SAW berkata, hai Harisah, perhatikan perkataanmu. Sebab setiap kata-kata itu harus ada bukti akan hakikinya. Apa buktinya? Maka berkata Harisah, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jiwaku jemu dari dunia sehingga saya bangun malam dan puasa siang hari. Kini seolah-olah aku berhadapan dengan arasy dan melihat ahli syurga sedang ziarah menziarahi antara satu dengan yang lain, sebagaimana seolah-olah aku melihat ahli neraka sedang menjerit-jerit di dalamnya. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, engkau telah melihat, maka tetapkanlah, jangan berubah. Seorang hamba yang telah diberi nur iman dalam hatinya. Harisah berkata, ya Rasulullah, doakan aku mati syahid. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa untuknya. Jadi di sini apabila kita lihat sahabat ini, Harisah radhiyallahu anhu, ditanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa bukti kau seorang mukmin yang sebenarnya? Maka dia memberitakan apa yang dia nampak daripada mata hatinya. Bukan mata dia nampak akhiratnya, dia akhirat tidak. Mana dia tak nampak, tapi mata hati dia. Apa makna mata hatinya? Mata hati sudah bersih, jernih, yakin dia dengan apa janji Allah tentang akhirat, bahawa yakin akhirat berdekat dengan dia, seolah-olah dia nampak pula akhirat, hari kiamat sedang berlaku, dan orang-orang syurga masuk syurga dengan ziarah bersuka-suka, dan orang neraka masuk neraka dengan azab menjerit-jerit. Masya Allah, macam mana boleh nampak ni? Ini namanya kasyaf. Kasyaf ni ada beberapa peringkat. Kasyaf tu dari segi bahasa, dan kalau nak terjemahkan dengan ilmu tasawuf, melihat perkara yang gaib. Jadi orang tak nampak dengan mata kasar, tapi dia nampak. Jadi kasyaf tu beberapa peringkat. Kasyaf melihat benda yang sudah berlalu. Kasyaf melihat yang benda sekarang berlaku. Kasyaf dengan melihat benda yang akan berlaku. Ini
Ini pun beberapa peringkat. Jadi sahabat ini Allah SWT telah bukakan pada mata hati dia melihat perkara yang akan berlaku, tapi sudah rasa begitu dekat sekali, hampir pada dirinya. Jadi kalau sudah akhirat begitu hampir, orang yang masuk syurga sudah masuk syurga, yang neraka sudah diazab dalam neraka, apalah arti hidupnya lagi dunia ini? Sudah rasa jemu dengan dunia ini, sudah tak rasa enak lagi, lazat lagi dengan dunia. Kau ni dunia ni best tau, macam-macam ni. Alah, tak ada apa lagi dunia ni, dah nak tinggal dah. Makan apa yang ada, syukurlah, alhamdulillah. Janganlah cerewet sangat dengan makan. Apa yang ada tu pakailah, jangan cerewet sangat. Apa yang Allah Ta'ala dah bagi ni, syukurlah, janganlah cerewet sangat. Sebab dunia ni sudah tak ada apa dah, kau nak tinggalkan dah. Begitulah ibaratnya perasaan jiwa orang yang beriman, yang sudah ditanamkan nur keyakinan, tak ada rasa apa pun dengan dunia ni. Ibarat kata kalau orang yang sudah nampak perempuan yang cantik, dia tengok perempuan Singapura tak ada apa lah. Begitulah ibarat kalau orang tengok perempuan daripada bidadari, perempuan dunia, alah tak ada benda lah. Maaflah, begitulah ibaratnya. Begitulah apabila Allah Ta'ala dah bukakan mata hati dia akan akhirat, sudah dunia ni tak ada apalah dunia ni. Inilah dia Allah buka kepada sahabat nama Harithah. Nabi SAW dengar, Nabi pun mengakuinya. Kalau benar apa yang kau katakan, fastaqim kama qul, maka kau istiqamahlah. Pada istiqamah tu betullah jalan kau dan teruskan, jangan kau bertukar-tukar lagi. Mana Nabi membenarkan apa yang dia kata, menunjukkan bahawa kasyaf sahabat ini memang benar, dan hati dia tu memang betul telah dibukakan oleh Allah Ta'ala sebagai hati orang mukmin yang haqqa, yang sebenarnya. Jadi apabila Nabi pun telah benarkan dia pun minta kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, doalah mudah-mudahan aku nak mati syahid. Nak minta mati syahid. Kenapa pula nak minta mati syahid? Sebab tidak ada mati yang lebih afdal daripada mati syahid. Orang yang mati syahid ini Allah SWT ampunkan semua dosa-dosanya. Orang yang mati syahid ini Allah Ta'ala letakkan roh mereka dalam sangkarnya burung hijau yang berterbangan di dalam syurga sebelum bangkitnya hari kiamat. Itu kelebihannya orang yang mati syahid. Jadi di sini sahabat dia minta pada Rasulullah, doakanlah. Rasulullah SAW pun doakan. Habis apa yang berlaku? Maka dan pada suatu hari ketika ada panggilan untuk berjihad, hai kuda-kuda Allah, bersegeralah. Jadi orang panggil, mari siapa-siapa pemuda-pemuda nak menjadi prajurit Islam, mari segera, jihad sedang berlaku. Maka dialah yang pertama menyambut dan yang pertama mati syahid. Dan ketika ibunya mendengar berita bahawa anaknya telah mati syahid, maka ibunya datang bertanya kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, beritahukan kepadaku tentang Harithah putraku. Jika dia di syurga, aku tidak akan menangis atau menyesal. Tetapi jika lain dari itu, maka aku akan menangis selama hidupku di dunia. Jawab Nabi SAW, hai ibu Harithah, bukan hanya satu syurga, tapi syurga di dalam syurga-syurga. Masya Allah. Jadi Harithah ini bukan dalam satu syurga, tapi dalam syurga punya syurga lagi. Maknanya di tempatnya tertinggi sekali. Dan Harithah telah mencapai Firdaus yang tertinggi. Itulah dia syurga yang tertinggi, syurga Jannatul Firdaus. Maka kembalilah ibu Harithah sambil tertawa dan berkata, untung bagimu hai Harithah. Subhanallah, ibunya tak menyesal, gembira. Kerana apa? Kerana anaknya benar-benar mati syahid yang telah diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini sebagai satu contoh tuan-tuan, bagaimana Allah Taala telah bukakan mata hati seseorang hamba Allah itu kalau dia benar-benar mendapat hidayah dan nur dari Allah. Soalannya, bagaimana pula diri kita? Sudahkah kita dapat perasaan macam itu? Kita ada juga akhirat ini dekat, Ustaz. Tu ingat-ingat juga mati itu dekat. Tapi ada kami lagi. Nampak? Makna kita masih terumpang ambing. Kita perlu istiqamah. Sebab tu Nabi SAW pesankan kepada Harithah, fastaqim kama qul, maka hendaklah kau istiqamah. Maka yang kau sebut itu dah betul, maka istiqamah tetap. Jadi kalau kita orang beramal,
Istiqamah atas amalan kita. Kalau orang ahli zikir, istiqamah atas zikirnya. Kalau kita yang ahli belajar, istiqamah atas belajar kita. Kerana apa? Karena inilah dia amalan-amalan yang membawa kita, membukakan hati kita, mendapat nur ilahi daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita mengambil kerana kalau sayang tuan ya. Belajar dah bagus, campur kawan sikit, kerja yang pakat sikit, dah tinggal belajar. Dan zikir dah bagus, kemudian sibuk sikit bisnes, Allah bagikan naik bisnes dia, dah sibuk, dah tak datang zikir, Allah rugi. Jangan tuan. Semua amalan perlu pada istiqamah. Sehingga Allah Ta'ala pesan pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Fastaqim kama umir." Hendaklah engkau ya Rasulullah istiqamah sebagaimana kau telah diperintahkan. Sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Syayyabatni al-hud," telah mengubatkan rambut aku oleh surah Hud. Kenapa pula surah Hud mengubatkan rambut Nabi? Kerana dalam ayatnya Allah berfirman, "Fastaqim kama umir." Maka hendak engkau ya Rasulullah istiqamah sebagaimana yang telah kau perintahkan. Sebab itu istiqamah itu merupakan satu anugerah Allah Ta'ala kepada siapa yang Allah kasih. Allah mudahkan dia istiqamah. Kita minta pada Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, istiqamahkanlah kami di atas amal-amal yang saleh ya Allah. Istiqamahkanlah kami di atas amal-amal yang kau ridhai ya Allah. Mudahkanlah kami beramal seperti mana yang kau perintahkan. Mudahkanlah kami berzikir, menyebut nama-Mu. Mudahkanlah kami membaca Al-Quran. Mudahkanlah kami bangun solat tahajud. Mudahkanlah kami membuat amal-amal kebajikan. Mudahkanlah kami untuk mengerjakan segala yang kau ridhai ya Allah. Dengan berkah syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Anas juga berkata, Anas radhiyallahu anhu. Sini banyak sebut Anas. Siapa dia? Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Dia adalah khaddam Rasulullah SAW selama 10 tahun. Sewaktu Nabi SAW datang hijrah ke Madinah, ibu dia datang bawa Anas. Umur Anas baru 10 tahun, baru 11 tahun. Ya Rasulullah, ini putraku Anas. Engkau suruhlah apa kau nak, kau perintahlah pada dia. Dia letakkan Anas di rumah Nabi SAW. Maka Anas jadi khaddam kepada Nabi selama 10 tahun sampai Nabi SAW wafat. Sebab tu kita lihat di sini banyak cerita-cerita yang diriwayatkan oleh Anas kerana dia selalu bersama-sama dengan Rasulullah SAW. Anas radhiyallahu juga berkata, pada suatu hari Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu masuk ke tempat Nabi SAW sambil menangis. Maka ditanya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bagaimanakah keadaanmu pagi ini hai Muaz?" Jawab Muaz, "Aku pagi ini mukmin benar-benar kepada Allah." Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tiap kata-kata yang benar itu harus ada bukti hakikatnya. Maka apakah bukti pernyataanmu itu?" Sekarang kita timbul pertanyaan, macam mana sahabat-sahabat ni boleh nak mengaku dia betul-betul mukmin ya? Sebenarnya tuan-tuan, pengakuan ini bukan boleh dikatakan oleh sebarang orang. Maaf tuan-tuan, kita nak mengaku aku mukmin sebenarnya, takut kita pun tahu siapa diri kita. Tapi orang yang Allah Ta'ala telah buka mata hatinya dan sudah sampai darjah marifat yang sebenarnya, memang sebenarnya mukmin dan tak ada rasa apa lagi selain dia itu benar-benar beriman, maka dia berani mengatakan. Sebab itu di sini kadang-kadang kita jangan salah faham. Setengah-setengah para wali-wali Allah dia tak mau mengaku dia wali Allah. Tapi setengah-setengah para wali Allah dia mengaku dia wali Allah. Kenapa? Mengikut darjat dan dia punya peringkat yang berbeza. Kalau sekiranya Sultan Aulia macam Syekh Abdul Qadir Jalani Qaddasallahu sirrahu, pernah dia mengatakan, aku Sultan Aulia dan sekian wali-wali adalah di bawah tapak kakiku. Macam mana dia boleh kata macam tu? Pertama sekali, dia memang kedudukannya demikian. Keduanya dah tak ada lagi riak, dah wujud hati dia. Ketiganya, dia berkata itu dalam keadaan dia fana, tenggelam dia dalam kebesaran Allah SWT. Dan tak ada terlintas kemekahan sedikit pun. Seperti mana Rasulullah SAW pernah bersabda, "Ana sayyidu waladi Adam wala fakhra." Akulah penghulu sekalian anak cucu Adam, wala fakhra, tapi bukan nak pegang. Jadi Nabi memberitahu kelebihan dirinya.
Tapi bukan Nabi nak megah. Sebab apa? Allah dah sucikan hati Nabi. Tak ada ujub, tak ada riak, tak ada megah, tak ada apa. Suci sesucinya. Begitulah peringkat para wali-wali Allah yang sudah sampai darjat makam tertinggi. Mereka buat pengakuan sebab mereka sudah sampai darjat itu. Dan tidak ada sedikit pun rasa ragu yang akan ke hati dia itu menghadap pada Allah Ta'ala. Tetapi tak juga sama kalau wali-wali kecil. Wali-wali kecil tak kebimbang, timbul riak, timbul ujub. Dia tak berani mengaku. Apalagi kita ini tuan-tuan, orang awam yang wali pun tidak. Kalau ada anak saudara barulah jadi wali nikah. Itu pun kalau ada lah. Itulah dia tuan-tuan. Jadi kita nak mengaku, aku mukmin sebenar. Allah, siapalah kita. Mudah-mudahan aku ni mukmin yang sebenarnya. Mudah-mudahan Allah menjadikan aku orang mukmin sebenarnya. Itulah harapan kita. Tetapi tidaklah kita nak membuatkan penegasan sebab takut timbul riak, ujub dan megah, dan itu sudah akan merosakkan amal-amal kita pula. Jadi sini Muaz berjabat. Siapa dia Muaz? Dia sahabatnya Nabi sayang. Ya Muaz. Dan Muaz berjawab, labbaika bi abi wa ummi ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Ya Muaz, inni la uhibbuk. Aku sayang pada kau ya Muaz. Begitulah Sayyidina Muaz pun sayang pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga pada hari Sayyidina Muaz pernah datang ke Madinah, waktu itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah wafat. Dia datang pada negeri Yaman kerana dia menjadi governor di negeri Yaman. Dalam perjalanan dia berjumpa satu kafilah. Kafilah pun mengatakan, kau nak ke mana ya Muaz? Aku nak pergi ke Madinah nak jumpa Rasulullah SAW. Kafilah, orang-orang kafilah berkata, ya Muaz, Rasulullah SAW sudah wafat. Muaz sayang Nabi sampai jatuh pingsan dia. Kenapa? Kerana terlalu sayang. Subhanallah tuan-tuan. Ini sahabat-sahabat cinta mereka kepada Rasulullah SAW. Begitulah Sayyidina Muaz sewaktu hayat Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu berdampingan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi tanya padanya, jawabnya Muaz, aku pagi ini mukmin benar-benar kepada Allah. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiap kata-kata yang benar itu harus ada bukti hakikatnya. Maka apakah bukti pernyataanmu itu wahai Muaz? Jawab Muaz radhiyallahu anhu, ya Nabi Allah, kini jika aku berada di waktu pagi, merasa mungkin tidak sampai ke petang. Dan jika petang, merasa tak mungkin sampai pagi. Dan tiap melangkahkan kaki, merasa mungkin tidak dapat melangkahkan yang lain. Dan terlihat kepadaku seolah-olah manusia semua telah dipanggil untuk menerima suratan amal bersama dengan nabi-nabi dan bersama dengan berhala-berhalanya yang disembah selain dari Allah. Juga seolah-olah aku melihat siksa ahli neraka dan pahala ahli syurga. Subhanallah tuan-tuan. Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu ada rezeki dan pergilah ziarah makam. Di mana makam itu tuan? Ada 3 riwayat makamnya di mana. Adanya sebut di Syria, di Damaskus. Pernah juga saya pergi ziarah ke sana. Tapi baru ini saya pergi ziarah makam yang betul-betul ialah di Jordan. Di Jordan tuan. Alhamdulillah sampai saya ke sana berziarah makam Allah. Di sebelah makamnya ada makam anak dia pula, Abdul Rahman bin Muaz radhiyallahu anhu. Jadi kalau ada ziarah di tuan. Jadi Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu. Dia bukan sekadar sahabat